lengkap semua. Berpakaian lengkap, okay. Warna hitam. So samalah individu yang dilaporkan hilang kan. Misteri sebuah kereta tersadai bersama-sama sepasang selipar atas jambatan Bindu di Batu Pahat pagi 3 November terungkai susulan penemuan satu mayat berhampiran jambatan Sengkuang Seri Gading. Mayat lelaki berpakaian baju hitam dan berseluar pendek itu ditemui jam 11.04 pagi oleh pasukan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM kira-kira 7 km dari lokasi dia dilaporkan terjatuh di Sungai Simpang Kanan. Terdahulu sepasukan anggota APM iaitu Sarjan Major Tengku Muhammad Fikri Tengku Syahriman bersama Sarjan Mayasan Mansur, Lance Corporal Muhammad Norazi Muhammad Khalid dan Prebet Muhammad Iskandar Shah Abdullah melaksanakan misi mencari dan menyelamat lelaki itu seawal jam 7 pagi. Terdahulu polis menerima laporan daripada seorang wanita berusia 50 tahun yang mendakwa anak saudaranya terjatuh ke dalam sungai. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Batu Pahat, Assistant Komisioner Syarul Anwar Musyadat Abdullah Sani berkata pihaknya akan membuat pengecaman dengan keluarga lelaki itu terlebih dahulu sebelum mengesahkan sama ada ia adalah individu dilaporkan terjatuh dalam sungai. Jumpa bodi tadi sebelum jambatan Sengkuang, masa itu anggaran pukul 11.04 pagi. Masa itu kami dah bergerak ke hulu, okay. Dan perjalanan ke kemari lah. Masa tu kami bawa slow je, ambil di sebahagian kiri. Jadi kami perasan bodi terapung di betul-betul tengah-tengah sungai, okay. Dan kami dapati memang betul bodi lah. Dan kami terus lapor kepada PKPK anggaran pukul 11.05. Dan anggaran pukul 11.30 baru bomba dan polis datang untuk angkat bodi.